Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Adam bin Akbar Ali dari TVPSS SK Temenggua Abdul Rahman. Pada 14 Ogos 2022, Ahad, bertempat di Dewan Al-Istiqamah, telah berlangsungnya program perasmian Bulan Kemerdekaan. Hari ini, bersama saya, Guru Besar SK Temenggua Abdul Rahman, Cikgu Zurayu Hasman bin Ismail. Okey, Cikgu. Cikgu boleh tak terangkan objektif program ini dan pengenalan dan apa harapan Cikgu? Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Haji Adam, wakil daripada TVPSS sekolah. Okey, kita mengadakan sambutan Bulan Kebangsaan tahun ini kerana nak menyemai semangat kemerdekaan, erti kemerdekaan, dan di mana hasrat saya sepanjang sambutan Bulan Kebangsaan ini, pelbagai program yang kita adakan, yang cikgu adakan, yang cikgu, dan saya harap anak-anak semua, anak-anak Star Smart akan dapat menyertai ke semua pertandingan-pertandingan ataupun aktiviti yang dijalankan. Dan di situ kita akan dapat mencungkil bakat anak-anak. Dan di kesempatan ini juga, kita buat tahun ni agak meriah kerana berbanding tahun lepas di mana sambutan kemerdekaan itu tak dapat dilaksanakan disebabkan pandemik COVID-19. Jadi tahun ini kita dapat laksanakan dan saya harap anak-anak bersemangat menyertai apa juga pertandingan. Dan harapan saya pada anak-anak agar pertandingan ini dapat menyemai semangat cinta kepada negara, menghargai kemerdekaan yang kita ada pada hari ini. Itu saja. Terima kasih dah. Begitu banyak kesan-kesan positif selepas program ini dijalankan. Terima kasih Cikgu atas kesediaan meluangkan masa bersama kami. Sekian sahaja daripada saya, Muhammad Adam bin Akbar Ali dari TVPSS SK Temenggua Abdul Rahman. Merdeka!